Tanya betul-betul. Oh, entah minat ni. Ya, saya minat gini-gini. Awak suka tak kalau awak mati dalam keadaan awak dalam keadaan gini? Entah, tak nak, tak nak. Nak saja, nak tengah sembahyang. Nak kata boleh duduk dalam masjid, tengah zikir, tengah doa, tengah baca Quran. Semua nak awak boleh-boleh. Am kaifa yatma'u an yadkhula hadratullah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalati. Atau bagaimana dia tamak, rasa seronok, rasa mahu untuk masuk dalam hadrah Allah sedangkan dia tak pernah mensucikan diri dia daripada janabah kelalaian dia. Dia tak pernah buat macam tu. Jadi macam mana? Macam mana dia nak masuk kepada hadrah Allah? Jadi tak boleh masuk. Dia tak boleh masuk. Sebab apa? Sebab dia lalai banyak. Lalai ni masalah. Dia anyung. Kadang-kadang kita kata dia anyung, tapi dia kata tak anyung. Dia nak tahu anyung tak anyung ni mudah, Syekh. Kita nak tak amalan yang kita lakukan itu, masa tu kita mati macam tu. Dia jawab dia tak anyung. Itu lalai lah tu. Tanya betul-betul. Oh, entah minat ni. Ya, saya minat gini-gini. Awak suka tak kalau awak mati dalam keadaan awak dalam keadaan gini? Tak, tak nak, tak nak. Nak saja, nak tengah sembahyang. Nak kata boleh duduk dalam masjid, tengah zikir, tengah doa, tengah baca Quran. Semua nak awak boleh-boleh. Ha, jadi di situ kita nampak bahawa kalau kita nak masuk, kita nak kata kita ni tak. Sebab satu kumpulan yang rugi sekarang ni adalah kumpulan yang suka dakwa. Kata ulama', orang ni dia selalu dakwa, orang baik ni, orang soleh ni, imam ni, kawan dia. Tapi perangai dia tak berubah. Jadi dia rugi. Sepatutnya bila dia kawan, dia bersama ni, dia dapat tumpang tuah. Dan dia dapat sama-sama ikut yang baik. Maka itu baru keuntungan. Kalau tak, dia rugi saja.